Bagan Lalang. Sebuah daerah di pesisir pantai yang terletak di Sepang, Selangor. Di sinilah terletaknya hutan paya bakau yang menjadi benteng daripada hakisan ombak laut dan juga sebagai habitat kepada ikan, ketam dan juga burung. Siapa sangka di kawasan ini juga ada menyediakan perkhidmatan berkayak sebagai produk eko-pelancongan. So, dalam video kita kali ini, saya akan bawa anda menyelusuri hutan paya bakau yang indah ini. Jom! Untuk memulakan aktiviti berkayak ni, kita kena berkumpul dekat starting point dia, iaitu di Jetty Pak Din. Harga untuk berkayak untuk dewasa RM120 dan kanak-kanak RM80. Jangan risau, aktiviti ni memang kids friendly. Jarak berkayak dia tak jauh sebenarnya, lebih kurang 6 km je. Dan aktiviti ni dah boleh habis dalam masa 3-4 jam je. Seperti kebiasaan, safety briefing kena dengar dulu sebelum berkayak. Kemudian baru boleh pakai life jacket dan boleh start berkayak. Kanislah. Jap. Ha? Begini dah. Sebagai permulaan, kita kayak di tepi-tepi pohon bakau dulu. Jangan ke tengah sangat sebab bot nelayan nak lalu. Waktu-waktu macam ni, bolehlah ambil masa untuk kenalkan dekat anak mengenai paya bakau, mengajar live depan mata. Okay, very good.
bagi kakak. Op, op, op. Ha, perbuatan macam ni kena berjaga-jaga. Jangan sesekali pegang benda yang kita tak tahu. Kita tak tahu itu ular ke apa. Setelah menyelusuri di tepian paya bakau, kita masuk ke sungai Teruntum pula. Suasana di sini seakan-akan anda berada di tengah-tengah hutan paya bakau. Memang sunyi. Hanya bunyi serangga dan burung saja. Kadang-kadang ada bunyi kocakan air sekali-sekala. Okay, selamat datang ke Mangrove Bagan Lalang. Sebagai info tambahan, sesi kayak ni ada dua, iaitu pada sebelah pagi dan sebelah petang. Kelebihannya kalau sesi pagi, air pasang, so anda boleh masuk ke terusan-terusan kecil di dalam paya bakau ni. Lebih feel orang cakap. Kalau sesi petang pula, air dah surut, tapi still boleh enjoy pemandangan yang cantik ketika balik. Don't worry. Kalau anda nak check status pasang surut air laut ni, boleh download apps ni. Tides. Just masukkan location, iaitu Port Dickson, and then tengok je timing yang anda nak. So, dalam apps ni, dia tunjuk pada sebelah pagi air sedikit tinggi dan bila petang air dah mula surut. Di pertengahan aktiviti, kami dibawa berehat di beting pasir untuk makan-makan dan isi tenaga.
Okey, kak, jom. Dah, kak, jom. Adik buat apa? Hmm? Eh, mana ketam? Tengah ni. Kakak dapat ketam ke? Tengok, tengok. Eh, ni apa ni? Pergi naik kayak balik naik ubuk. Takdulah. Tak acik lah. Bila dah selesai makan, kita teruskan perjalanan pulang ke Jeti Pak Din. Bajunya, kayak dia. Eh, sit down, sit down. Hai. Disebabkan kayak ini sesi petang, maka waktu balik adalah ketika matahari sedang terbenam. View dia memang lawa. Begitulah aktivitinya. Memang berbaloi untuk dicuba sambil-sambil kita bantu produk eko pelancongan negara kita. Mangrove kayaking di Bagan Lalang memang berbaloi.